Ada mulut ni, kita selalu cerita pasal kebaikan, tapi hati ni katanya munafik. Dan juga seterusnya kita sebutkan selawat kepada Nabi Muhammad SAW, adakah dengan mulut ataupun dengan hati sudah memadai? Baik. Ibadat ni kalau kita kata dengan mulut, mana di mulut lah. Di mulut lah. Ya, dia tidak memadai dengan hati kita semata-mata. Ya, tetapi zikir tu kadang-kadang berlaku juga di hati kita. Kita memperlalukan zikir, kita memperlalukan Al-Quran, kita memperlalukan selawat ke atas Nabi SAW dalam fikiran kita, dalam hati kita. Mana kita diam tu, kita berselawat. Selawat tapi bukan di mulut, maka dia tak jadi di mulut lah. Ya, tak jadi di mulut. Tapi kalau kita sebut di mulut, maka dia jadi di mulut dan jadi di hati kita. Jadi saya ingat sebenarnya kita kena ada dua-dua sekali lah. Di mulut dan juga di hati. Makna di hati ni kita bagi perhatian kepada zikir, kepada selawat yang kita lakukan itu. Ya. Yang keduanya masalah mana lebih afdal, ibadat mulut, ibadat hati. Ya, kita kena jaga dua-dua. Ya, kita kena jaga dua-dua. Sebab apa? Sebab hati pun diambil kira. Ya, anggota badan kita ni termasuk mulut juga diambil kira oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau hati diambil kira ni illa man atallaha biqalbin salim, kecuali orang yang datang bertemu dengan Allah dengan hati yang sejahtera. Mana hati diambil kira. Ya. Dalam hadis kata innallaha la yanzuru ila suwarikum. Allah Taala tidak melihat kepada tubuh badan kamu, kepada badan kamu dan sebagainya, tapi Allah menilai hati kamu. Mana hati diambil kira. Hati diambil kira. Tetapi juga disebut dalam Al-Quranul Karim tentang maksiat zahir dan pahala ibadat dari sudut yang elok ni, ya, sudut zahir ni kan. Maknanya kalau kita buat maksiat dari sudut mulut kita, dari sudut zahir kita, ini juga diambil kira oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi mulut kita kutuk orang, mulut kita kata ke orang dan sebagainya, tapi hati kita baik. Ya, hati kita baik ada pahala. Katakanlah hati kita baik, ya, hati kita, saya ni sentiasa berzikir. Mulut je nampak jahat, kata ke orang, tapi hati saya berzikir. Ya, tak apalah. Allah Ta'ala Maha mengetahui, Allah Ta'ala Maha melihat. Tapi masing-masing ada habuan masing-masing. Maknanya kalau hati kamu baik, Allah nilai baik, ada pahala. Tapi kalau mulut kamu jahat, ada dosa. Jadi semua tu akan diambil kira. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Siapa yang buat baik sebesar zarah, dia akan lihat. Siapa yang buat jahat sebesar zarah pun dia akan lihat juga. Jadi semuanya, jadi proses hisab ni sebenarnya susah. Sebab itu kita tak boleh putuskan orang tu ahli syurga ataupun orang tu ahli neraka. Kita tak boleh kata dia ni ahli syurga, dia ni ahli neraka. Tak boleh. Sebab kita tak tahu zahir dan batin. Kita mungkin tahu zahir, kita tidak tahu batin. Ya. Wallahu a'lam. Baik, alhamdulillah. Terima kasih kepada Ustaz. Satu lagi dengan soalan daripada Facebook.